Setelah 10 tahun berada di bawah pemerintahan pembangkang, Barisan Nasional yakin rakyat Selangor akan memilih BN dalam PRU14. Berikutan dua PRU sebelum ini, prestasi kerajaan Selangor dilihat tidak dapat menyelesaikan isu-isu utama seperti air dan sampah. Berikut adalah kenyataan Isham Jalil, pegawai khas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak yang sudah lama memerhati perkembangan negeri tersebut di bawah pimpinan Menteri Besar Datuk Seri Azmin Ali. Saya rasa pada kali ini kita ada peluang yang cerah sebab situasi politik di Selangor pun pada PRU14 ini dah berubah dan apa yang kita offer kepada rakyat Selangor pun adalah lebih daripada apa yang PKR, Kajian Pakatan, offer nombor satu. Dan nombor dua, masa dulu PRU12 dan 13, rakyat tak boleh lagi lihat performance atau prestasi kerajaan pakatan di Selangor ini. Tapi setelah 10 tahun, saya rasa rakyat dah boleh tengok. You know, sama ada mereka buat atau tidak buat kerja mereka. Dah 10 tahun. Dulu 5 tahun masa PRU13, mungkin kita tak nampak lagi. Tapi setelah 10 tahun, kita tengok isu-isu asas macam isu air, isu sampah pun tak dapat diselesaikan. So, persoalannya bagaimana mereka nak selesaikan isu-isu yang lebih complicated macam isu kos hari hidup kalau sampah pun tak dikutip dan air pun tak dapat diselesaikan. So, selepas 10 tahun saya rasa rakyat boleh menilai mereka tak buat kerja tapi cukai, cukai hak tanah dan cukai premium tanah, cukai taksiran mereka kutip tinggi. So dahulu mereka kata mereka kutip ada surplus di Selangor. Sampai mereka bangga kutip surplus sampai 3 bilion. Tapi saya persoal kepada mereka, biasanya kalau kita ada surplus dan kutip cukai yang tinggi, kita sepatutnya buat kerja lah. Tapi mereka kutip cukai yang tinggi, mengenakan cukai yang tinggi kepada rakyat Selangor tetapi tak buat kerja, banyak kerja-kerja tertunggak. Ini yang menjadi masalah di Selangor. So sebab itu lepas 10 tahun rakyat boleh menilai dan saya rasa pada kali ini rakyat akan memilih kembali kajian Barisan Nasional. Di Selangor ada 2.4 juta pengundi dan separuh daripada 2.4 juta pengundi ini adalah orang muda dan pengundi baru. So kenapa di Selangor peratusan pengundi mudanya ramai? Sebab pengundi muda di Selangor ini datang daripada satu Malaysia. Sebab mereka datang daripada kampung-kampung, daripada luar bandar, tapi mereka mencari pekerjaan. So bila mereka mencari pekerjaan, mereka datang ke Lembah Kelang. Walaupun mereka bekerja di Kuala Lumpur, tetapi kebanyakan orang yang kerja di Kuala Lumpur tidak duduk di Kuala Lumpur, dia duduk di Selangor. So sebab itu lebih kurang daripada 2.4 juta itu ada lebih kurang separuh lah adalah anak muda. Dan daripada jumlah itu lebih kurang 1 juta adalah pengundi first time. So kalau sesiapa pun nak menang Barisan Nasional atau Pakatan Harapan nak menang pilihan raya ini, maka inilah segmen yang pertama sekali kita kena lihat anak-anak muda ni apa yang mereka mahu. Sebab pengundi-pengundi veteran biasanya kalau mereka pernah pangkah satu parti dahulu, so kebarangkalian yang tinggi pada kali ini mereka akan pangkah parti yang sama. Tetapi anak muda ini first time voters, you know, mereka tidak membuat keputusan lagi. So yang ini kita kena tengok. So kalau kita nak menang, kita kena lihat kemahuan mereka macam soalan Cik tadi kan. So apa yang dimahukan oleh anak muda ini? So kita lihat di Selangor ini, satu, mereka terbeban dengan masalah kos hari hidup. Satu, sebabnya anak muda ini yang baru bekerja, bila dia baru kerja, gaji mereka pun gaji permulaan. Bila gaji permulaan tetapi pelaburan daripada kehidupan yang mereka perlu buat itu tinggi. Gaji adalah permulaan, gaji mereka rendah berbanding dengan orang yang dah kerja lama sikit. Tapi mereka perlu menyewa rumah awal-awal kan, lepas keluar daripada universiti, dan membeli kereta dan memulakan keluarga. Bila memulakan keluarga, mereka bayar hantaran lagi untuk, itu kosnya tinggi kepada mereka dengan permulaan gaji yang kecil. Ini memberi tekanan kepada mereka. So ini yang kita kena selesaikan dulu, masalah-masalah asas ini. Now di Selangor, pada saya lah, kos hari hidup ni faktor terbesar yang menekan kos hari hidup terutama kepada orang muda ialah rumah sebenarnya. Sebab kalau gaji kita 2000, apa yang paling besar sekali kita bayar? Rumah.
sewa rumah. Kalau duduk di Selangor, sewa rumah biasa kalau keluarga kurang-kurang pun 800, ada yang sewa 1000 kan. Dulu saya pun begitu juga, gaji 2000, sewa rumah ada 800 ke 1000. So itu adalah pembelanjaan terbesar mereka. So jika mereka beli rumah juga, mereka mulakan keluarga, mereka beli rumah, bayar separuh daripada gaji mereka untuk rumah. So yang selebihnya tinggal untuk benda-benda lain. So kalau harga rumah mahal kan, katakan harga rumah mahal, bayaran bulanan pun mahal, so jumlah duit yang ada di saku mereka selepas tolak rumah itu tinggal sikit. Sebab itu jika ada perubahan harga di pasaran tentang barang-barang runcit, kita tertekan. So untuk address ataupun untuk menyelesaikan masalah kos sara hidup ini, kita perlu selesaikan faktor utama yang menyebabkan masalah ini dulu, iaitu rumah. Sebenarnya harga rumah di Selangor tinggi kerana satu sebab, iaitu premium tanah yang dicharge oleh kerajaan negeri di bawah pakatan tinggi selepas tahun 2008, 400% mereka charge. Dulu orang-orang yang sudah membeli rumah sebelum tahun 2008, macam saya pun, saya beli rumah tahun 2000. So pada ketika itu kerajaan Barisan Nasional. So kita mampu lagi di bawah kerajaan Barisan Nasional sebelum 2008, kita masih mampu membeli rumah sebab premium tanah tidak tinggi. Tapi selepas 2008, premium tanah naik 4 kali ganda, harga rumah melambung tinggi berbanding dengan negeri-negeri lain. Ini menekan orang-orang muda yang tinggal di Selangor. So siapa yang paling terkesan dengan polisi kerajaan negeri pakatan ini ialah sebenarnya orang muda. Sebab bila premium tanah naik, harga rumah pun meningkat. Tadi saya ada cakap yang kerajaan negeri telah collect 3 bilion satu tahun. Dulu kita collect 700 juta, mereka collect 3 bilion. Nah, 3 bilion collection ini daripada cukai taksiran dan cukai premium ini sebenarnya yang telah menaikkan harga rumah, yang telah menyebabkan orang muda tidak dapat membeli. Apa kesannya kepada orang muda? Nombor satu, kos daripada segi kos sara hidup menekan mereka jika mereka sewa dan membeli rumah. Nombor dua, ada juga orang-orang muda di Selangor. Macam saya dulu, saya duduk di kawasan Gombak dan Ulu Kelang dan kawasan Empang. Tapi itu ibu bapa kita dulu, generasi sebelum kita boleh rumah di kawasan tersebut. Tetapi makin lama, orang muda yang duduk di Gombak, di Empang, makin lama makin tidak mampu untuk beli rumah di Empang dan Gombak sebab harga rumah terlalu mahal. So kesannya mereka terpaksa berpindah ke kawasan yang makin lama makin jauh di luar bandar. So semakin lama orang muda di Selangor semakin lama makin terpinggir. Dulu mereka duduk di Gombak, lepas tu mereka kena berpindah ke Selayang. Sekarang harga rumah Selayang pun naik sebab premium tanah yang dikenakan tinggi. Mereka terpaksa berpindah ke Rawang. Dan lepas itu harga di rumah di Rawang pun tinggi, mereka terpaksa pindah ke Bukit Beruntung. So lama-lama mungkin mereka pindah keluar daripada negeri Selangor terus, seperti apa yang berlaku sekarang. Ramai orang di Selangor terpaksa membeli rumah di Nilai sebagai contoh, sebab rumah di Selangor terlampau mahal. Daripada segi sosioekonomi, rakyat Selangor dan orang muda, ini yang telah berlaku kepada mereka. So ini masalah dasar kerajaan negeri yang telah menekan rakyat daripada segi kos sara hidup mereka sebab harga rumah yang tinggi. Itu satu. Dan kesannya juga, kalau saya boleh huraikan lagi, bukan sahaja daripada segi kita bayar rumah dan sewa rumah hari-hari yang menekan orang muda ini, tapi juga daripada segi barang runcit juga. Sebab jika kita lihat, apabila kerajaan negeri Selangor menaikkan cukai premium tanah dan taksiran ini bukan kepada hartanah-hartanah untuk rumah untuk residential saja, tetapi ia juga memberi kesan kepada commercial punya bangunan atau premis-premis perniagaan. Nah, kalau kita berniaga di Selangor, saya ada pergi town hall dengan masyarakat Cina di bandar utama. Saya tanya mereka, saya kata dia berniaga, apakah kos paling tinggi untuk mereka berniaga? Mereka kata bayar sewa kedai ataupun pembayaran kedai hari-hari. So bila kos itu tertinggi, mereka harga kedai tinggi, maka ini akan mereka akan transferkan kos ini kepada pengguna. Kalau tiap-tiap bulan dia bayar harga kedai itu berapa, kalau dia berniaga jual makanan, maka harga makanan dia akan naik sebab premis perniagaan mereka tinggi. So sepunca utamanya adalah dasar kerajaan negeri. Yang itu yang kita kena selesaikan dahulu. Sebab itu saya ada membuat kenyataan dahulu bahawa saya kata jika kerajaan Barisan Nasional memerintah, maka kita akan ubah dasar ini. Dasar-dasar mengenakan premium tanah yang tinggi ini supaya rakyat tidak tertekan dan lebih ramai orang muda mampu lagi membeli rumah di Selangor, dan kita akan memudahkan orang ramai, peniaga-peniaga untuk melaksanakan perniagaan dan mengurangkan kos perniagaan mereka supaya harga barang pun boleh jadi lebih rendah.